Halo, assalamualaikum guys, selamat pagi. Hari ini kita mancing lagi ya, mancing pati di tempat spot yang kemarin ya, spotnya sini. Ah, tuh ikannya ramai semua tuh. Oh, sudah naik. Oke guys, hari ini saya nak tunjuk ya, macam saya nak kurang ada banyak tanya nih, macam perahu saya. Ini perahu saya, macam segini panjang. Macam 1 meter. Nah, ini mata pail. Nih, macam mana nak pasang roti ya? Tengok, kawan saya dah tarik tu. Goyang tu. Patin tu. Patin. Nak tu kawan dia dah kena. Macam ni pasang macam ni. Ni yang simple dia ya. Yang simple je kita buat. Nah, macam ni. Roti kosong ni. Biasa saya dia sini guna macam ni. Okey. Kita balik dulu deh. Ada bunyi seret tot mekot. Nice. Kena tu. Dapat lagi. Wah tu kawan saya kena lagi tu. Bawa tu. Wah tu. Wah kena eh. Oh, kena lagi. Wah, lawan strike. Oh, wah, kemarah bangang. Hai. Kan, oh, kan. Kan, oi, kan. Wow, cantik, oi. Itu yang mau cari. Nah, ini ketik ni. Ini lagi strike, oh. Ketik ni. Lupa, lo. Tuh, kawan saya lagi, oh. Ini, guys. Tulis. Ketik, guys. Oh. Ah, ni kawan ada lagi satu ngah, guys. Kena dah ngendi. Ha, guys. Ni. Okey, mantap. Terus. Macam mana, guys? Dengar saudara dulu, B. Oh, tak jadi ke? Kamu saudara-saudara terus. Tak jadilah makan.
Tak jadi, tak jadi. Hajar tu, hajar. Hajar, hajar, hajar. Tak masuk. Masuk, tak dapat guys. Hajar terus. Hajar terus. Mana? Elah. Tak jadi guys, tak jadi. Makan guys, makan. Makan goyang tu, tengok goyang-goyang tu. Goyang tu guys. Huh. Mak. Cu. Oh. Sampai tepi lepas guys, lepas lepas. Makan guys, makan lagi guys. Makan guys. Apakah ni? Sangkut ke? Besar guys, besar, besar, besar. Halai, halai, halai. Halai ke? Alah, ini tak halai lah. Bapak kah? Itu bapak lah, bapak halai lah. So guys. Babon, babon. Boleh lah nan. Babon terus. Oke. Lanjut. Oh. Ha. Satu guni guys. Betul. Oh. Ha. Satu guni tapi keli patin belum naik lagi guys. Kita usahakan patin naik. Oke. Ini guys. Oh, ini portnya. Kita usahakan patin naik ah. Patin belum naik lagi. Oke. Kita lanjutkan lagi, Wai. Guys, tengok guys. Goyang guys, tengok. Mana ni? Ha guys. Cua. Woo. Wah.
Guys.